Dalam pada itu, Dato' Sri Anwar pada Jumaat meluangkan masa bertemu dengan pelakon terkenal India Kamal Haasan yang kini berada di Malaysia bagi mempromosikan filem Indian 2. Menerusi hantaran di Facebook, Perdana Menteri berkata beliau meluangkan masa kira-kira 30 minit untuk berbicara dan bertukar pandangan berkait industri perfilman termasuk ketegasan terhadap rasuah. Kamal berada di ibu negara untuk mempromosikan filem Indian 2 iaitu sequel filem blockbusternya pada 1996 Indian. Filem Indian yang dikeluarkan pada 1996 menampilkan Kamal sebagai pejuang kemerdekaan, memberontak menentang rasuah di India sekaligus mewujudkan konflik dengan anaknya yang terlibat dalam amalan rasuah.